Okey, tiba-tiba berjaya, ayak pun dah keluar. Tu dia, ayak dah keluar. Abaikan yang kotak-kotak tu, tapi ada kebocoran sikit. Nanti kita seal kebocoran ni. Ada sedikit kebocoran, boleh bisa diatur. Motor tu berfungsi dengan baik. Pada tanya model mana ni model dia. Dia kalau dia tak keluar dia tulis SE. Kat sini dia tulis S. Sini dia tulis E. Alright. Nak repair sikit lagi. Ni nak bikin-bikin ni. Kita tengok tang mana buat dia keluar. Alright.